Assalamualaikum. Hari ni Kak T nak share resepi masak lemak cili api sardin. Resepi simple sangat, senang nak buat. Bahan-bahan dia, 1 tin sardin, cabai melaka. Yang ni ikutlah nak letak banyak mana nak. Kunyit kunyit serbuk dalam 1 camca teh. Kalau ada kunyit hidup lagi eloklah. Tapi Kak T tak ada, so Kak T pakai kunyit serbuk je. Asam keping 1, garam secukup asal, santan dalam 2 cawan, timun dalam sebiji. Yang ni kalau tak nak letak timun, boleh letak kentang lah. Tapi Kak T tak suka kentang, so Kak T letak timun. Okay, yang ni bahan yang kita nak tumbuk. Cili api, kunyit, yang ni dah lumat dah. Bahan yang kita tumbuk tadi masuk dalam periuk. Lepas tu masuk santan. Periuk tak payah panas-panas lah. Boleh terus letak yang kita tumbuk tadi. Kacau-kacau dia, bagi dia mendidih . Bila santan dah macam nak mendidih, masuk buah timun . Lepas tu masuk asam keping sekali. Yang ni kita dah masuk timun tadi kan, so kita tunggu jap bagi dia mendidih. Sebab dah dah mendidih kan, dah mendidih sikit-sikit. Lepas tu boleh masuk sardin. Okay. So kacau-kacau pelan-pelan lah, nanti ikan hancur. Masuk garam sekali. Dah masuk garam, kita kacau. Rasa tengok perlu garam lagi ke tak . Ini letak cili api sikit. Okay, yang ni kita tunggu jap bagi sardin dia masak. Yang ni jangan stop kacau, tapi kacau gentle lah . Kalau tak nanti santan dia jadi betul. Okay, sekarang dah masak dah. Sardin masak lemak cili api. Okay, dah siap dah, dah boleh hidang . Okey, jangan lupa subscribe dengan like dan pocek sekali . Terima kasih.